barakah min indillahi tabaraka wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi idha'atikum, idha'ati ma'had al-wa'i al-islami al-malizi ikim FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil-Arabiyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya Ustaz Muhammad Rushdi alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya Allah. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang sedang berlaku atau akan berlaku, itu fi'il mudhari'. Perkataan tersebut ialah yus'idu. Yus'idu. Yus'idu maknanya dia membahagiakan. Perkataan yus'idu akan bertukar kepada us'idu. Us'idu maknanya saya membahagiakan. Dan ia akan bertukar kepada tus'idu. Tus'idu maknanya awak lelaki membahagiakan. Dan ia akan bertukar kepada tus'idina. Tus'idina maknanya awak perempuan membahagiakan. Saya akan menggunakan ketiga-tiga perkataan tersebut. Us'idu, saya membahagiakan. Tus'idu, awak lelaki membahagiakan. Tus'idina, awak perempuan membahagiakan. Saya akan menggunakan soalan daripada perkataan kaifa. Ma makna kaifa ya Yusra? Bagaimanakah? Nah, saya akan bertanyakan soalan ini kepada Kamal. Kaifa tus'idu? Ma maknahu ya Kamal? Bagaimanakah engkau membahagiakan? Nah, ummaka. Ma makna ummaka? Ibu engkau. Nah, kaifa tus'idu ummaka ya Kamal? Us'idu ummi bil-ijtihadi fid-dirasah. Ma makna us'idu ummi? Aku membahagiakan ibuku bi dengan al-ijtihadi bersungguh-sungguh fi pada ad-dirasah pembelajaran. Nah, ya Kamal, kaifa tus'idu ummaka? Us'idu ummi bil-ijtihadi fid-dirasah. Ya Yusra, kaifa tus'idina? Ma maknahu? Bagaimanakah engkau membahagiakan? Abaki, ma maknahu? Ayah engkau. Nah, ya Yusra, kaifa tus'idina abaki? Us'idu abi بالتقدير على إحسانه. ما معنى أسعد أبي؟ Aku membahagiakan bi bapaku. أسعد أبي bi معنى bi dengan التقدير menghargai على إحسانه akan kebaikannya. Nah, مرة أخرى يا يسرى. كيف تسعدين أباك يا يسرى؟ أسعد أبي بالتقدير على إحسانه. جيدة. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan لماذا. ما معناه يا كمال؟ Mengapakah؟ لماذا تسعد أمك؟ ما معنى أمك؟ Ibu limadha tus'idu ummaka ya Kamal?
Us'idu ummi li'annaha wada'atni. Li'annaha, ma makna li'annaha? Kerana dia wada'at telah melahirkan ni aku. Limadha tus'idu ummaka ya Kamal? Us'idu ummi li'annaha wada'atni. Wa anti ya Yusra, limadha tus'idina abaki ya Yusra? Us'idu abi li'annahu dhaha li kathiran. Ma makna li'annahu? Kerana dia dhaha telah berkorban li untukku kathiran banyak. Limadha tus'idina abaki ya Yusra? Us'idu abi li'annahu dhaha li kathiran. Kemudian saya akan menggunakan perkataan hal. Ma makna hal ya Kamal? Hal adakah? Hal tus'idu ummaka? Ma maknahu? Adakah engkau membahagiakan ibu engkau? Kulla yaumin. Ma makna kulla yaumin? Setiap hari. As'aluka ya Kamal, hal tus'idu ummaka kulla yaumin ya Kamal? Taba'an ya Ustaz, ummi kulla yaumin iza kuntu ma'aha. Ma makna taba'an ya Kamal? Sudah tentu. Us'idu ummi ma ma'nahu? Aku membahagiakan ibuku. Kulla yaumin? Setiap hari. Iza ma makna iza? Jika kuntu aku berada ma'aha bersamanya. Maratan ukhra, hal tus'idu ummaka kulla yaumin ya Kamal? Taba'an ya Ustaz, us'idu ummi kulla yaumin iza kuntu ma'aha. Wa anti ya Yusra, hal tus'idina abaki kulla yaumin? Ma makna kulla yaumin? Setiap hari. Hal tus'idina abaki kulla yaumin ya Yusra? Na'am ya Ustaz, us'idu abi kulla yaumin. Ma makna us'idu abi? Aku membahagiakan bapaku. Kulla yaumin? Setiap hari. Maratan ukhra, hal tus'idina abaki kulla yaumin ya Yusra? Na'am ya Ustaz, us'idu abi kulla yaumin. Barakallahu fikum. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله تعالى وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب البسارة جملة كتاب البسارة.